Saya takut orang kata cakap pandai pada IQ ni, anak dia tu pun tak mengaji IQ. Dulu saya masa awal saya tak berapa confident sangat. Sahabat-sahabat nak tubuhkan sekolah, saya rasa macam kita belum ready. Masa saya tahu sekolah ni, masalah sekolah ni ialah masalah nak sustain dia tu, kelestarian sekolah itu yang payah. Jadi of course lah, apa-apa dia ambil masa sikit-sikit berubah satu peringkat, alhamdulillah, sehingga Ustaz Rusli ambil perubahan yang banyak. Saya panggil anak saya Dahya, dia duduk mengaji di matri, dia cukup, dia suka mengaji situ. Saya kata kali ini dia kena ikut, dia kena pergi IQ. Saya menggunakan kaedah-kaedah Saddam Hussein, jadi jadi dia pun kenalah. Mak dia pun tak ada kata apa lah, jadi dia pun pergi ke IQ. Dia kena korban jugalah kan, kena belajar lah korban. Kita nak duduk di jalan ni pun berkorban kan, supaya bukti bahawasanya kita percaya dengan sekolah ni, dan kita mau fikrah ni supaya anak-anak kita yang belajar, mungkin satu orang tak jadi tokoh besar datang ke depan, tapi cara fikirnya itu betul. Saya dulu di IQ ada satu orang driver lori, dia mengaji IQ. Lepas tu dia kena pergi kerja di Ipoh. Dia driver lori ya, dia tak pandai banyak. Tapi saya kagum dengan dia. Saya tak ingat nama dia, tapi dia selalu telefon saya dulu. Dia kata di sini dia pun percaya pelik-pelik. Tapi saya bertahan dengan apa yang saya percaya. Saya amalkan apa yang saya baca dalam pada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya ingat bahawasanya apabila kita dapat memasakkan manhaj, cara fikir yang betul, di mana pun orang itu kita letakkan, dia akan berfikir dengan cara yang betul. Dan itu adalah penting di dalam orang yang belajar sunnah. Alhamdulillah, sebahagian daripada muda sampai dah ketua, kita pun akan tahu bahawasanya yang mengubah sebahagian orang sunnah ni bukanlah semua benda dia tahu kan, sempat dia mengaji, tetapi dia ada apa dalam fikirannya, dia ada manhaj yang betul, cara, the way of thinking tu yang betul, cara fikir. Kalau orang main cerita kat dia wali main terbang apa, walaupun dia tak tahu betul, dia kata hang ni pelik, dia dapat, dia ada sense tu. Kalau dia dengar hadis pelik-pelik sangat, Sayyidina Ali pergi lawan dragon dua orang kat langit, pergi lawan alien dua yang nak serang bumi, dikaitkan kalau dengan Nabi dia tak pelik, kalau dikaitkan dengan Truman mungkin betul. Jadi kalau orang tu dia mengaji sunnah, walaupun dia tak pernah tahu, dia mesti rasa benda ni pelik. Macam mana lawan dragon pula ni? Dragon makan orang, lawan alien nak serang bumi. Benda itu sendiri. Baru ni ada lagi hak baru ni, tarikat hak apa? Cap jarah darah ni. Ha? Idrisiah. Ha? Tikam darah. Ha? Cap. Cap bayar. Non-stop benda ni akan mai lagi. Hak baru ni, hak apa nama dia punya bomber tu, tak pakai baju, bubuh. Bubuh dengan tasbih penuh badan, hak Kelantan habis buat demonstrasi masa kami pergi. Itu lambang Ahli Sunnah wal Jamaah versi apa tu? Ahli Sunnah wal Jamaah apa macam tu? Perlis ni daripada awal tahun 48 dia letak. Perlis, pegangan perlis ialah Ahli Sunnah wal Jamaah. Perlis ni dia letak game pembaharuan sunnah pada tahun 48 lagi dia letak. Syarat nak menjadi raja perlis, selain daripada keturunan orang Melayu, lelaki keturunan Jamal Melayu, hendaklah berpahaman Ahli Sunnah wal Jamaah seperti yang diamalkan di dalam negeri perlis. Duh, duduk dalam perlembagaan. Syarat nak jadi menteri besar, sama, berfahaman Ahli Sunnah wal Jamaah seperti yang diamalkan perlis. Saya usah kerajaan negeri dan seluruhnya. Artinya kalau pahaman Ahli Sunnah dia tak betul, itu kira gugur. Nak kena buat sidang dewan kan.
Jadi ini adalah merupakan negeri Ahli Sunnah wal Jamaah. Dan alhamdulillah kaitan dengan IQ ni, sebab tu sebahagian program kita buat di sini. Orang kata kat saya, Perlis bukan besar sangat, tak apalah. Saya bagi semangat kat orang Perlis ni, Faiz ni orang Perlis ni. Saya kata dalam majlis, Perlis ni besar pada Singapura, saya kata. Singapura 700 lebih, Perlis 800 lebih. Perlis besar daripada Bahrain. Maldives yang daripada Upi pun Perlis besar pada Maldives. Cuma apa pusing tak habis lagi lah, apa main kat kangak. Apapun, terima kasih banyak kepada semua yang hadir Smart IQ. Mudah-mudahan terus berjaya. Yang nak sambung belajar, terus belajar. Kalau yang tak mengaji di IQ pun, tolong kempen mai ke KUIPS. Ada lagi kursi, Dr. Zami? Ada lagi berapa kursi? Bisiswa dah ke? 150 lagi. Anak dia tak main, pak dia main pun boleh sambung belajar. Sampai umur berapa tu? Ada had umur? Kalau degree lah. Ya. Ada PhD boleh belajar. Ada master, PhD boleh start bahagian Quran, boleh buat kan? Boleh mula buat. Jemput anak-anak kita sambung, InsyaAllah. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan IQ kan terus sambung. Kita dah ada IQ, ada universiti, ada yang luar negara. Kalau saat ni kita ada beberapa universiti sekarang, InsyaAllah. Mudah-mudahan mungkin Muhammadiyah juga, kalau selaras nanti, saya juga dalam board Muhammadiyah, InsyaAllah kita tengok macam mana. Tapi kita tumpukan dulu pada KUIPS ni, InsyaAllah. Mudah-mudahan kita terus akan sambung pengajian di sini. Terima kasih banyak. Tadi saya hasrat tak mau cakap banyak, saya kata cukup presiden cakap banyak, panjang lah saya cakap. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.